bittu fi baiti khalati Maimunata binti al-Harith zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam indaha fi lailatiha fa shalla Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Isha'a thumma jaa'a ila manzilihi fa shalla arba'a raka'atin thumma nama thumma qama thumma qala nama al-ghulayyimu aw kalimatan tushbihuha ثم قام فقمت عن يساره فجعلني عن يمينه فصلى خمس ركعات ثم صلى ركعتين ثم نام حتى سمعت غطيطه أو خطيطه ثم خرج إلى الصلاة. Daripada Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, sa'ada sayyidina Muhammad qala bitu maknanya bermalam saya fi baiti khalati di rumah ibu saudaraku Maimunata binti al-Haris, yaitu Maimunah binti al-Haris zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala bitu fi baiti khalati, kata Ibnu Abbas sallallahu alaihi Muhammad, saya telah bermalam di rumah ibu saudara saya. Dalam bahasa Arab, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kalau ammi yaitu bapa saudara di sebelah ayah, kalau ibu saudara di sebelah ayah dipanggil ammati, kalau bapa saudara di sebelah ibu dipanggil khali, kalau ibu saudara sebelah ibu dia panggil khalati. Itu bahasa Arab, tak sama. Kita ni kalau mak menekan semua. Bahasa Arab tidak. Jadi kalau saudara Sayyidina Muhammad di sebelah ayah dia panggil dengan am, kalau bapa saudara, mak saudara dia panggil ammati. Kalau di sebelah ibu, bapa saudara dia panggil khali. Sementara Musa'adah Sayyidina Muhammad, ibu saudara dia panggil khalati. Jadi bila tengok di sini, bitu fi baiti khalati, saya bermalam di rumah ibu saudara saya. Maknanya ibu saudara sebelah ibu. Ibu saudara sebelah ibu. Macam mana Musa'adah Sayyidina Muhammad? Jadi subhanallah, jadi ibu saudara sebelah ibu tu bernama Maimunah. Maimunah itu ialah binti Al-Haris. Maimunah binti Al-Haris itu ialah isteri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ialah isteri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknanya, sallallahu alaihi Muhammad, Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu cerita dia macam ini. Ibnu Abbas yang bernama Abdullah bin Abbas, Al-Abbas itu paman Nabi. Al-Abbas tu pak menakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Taib. Nabi kahwin dengan Maimunah. Maimunah tu pak menakan Ibnu Abbas. Mak Maimunah tu ialah mak menakan Ibnu Abbas. Jadi macam mana tu? Maimunah itu ialah mak menakan Ibnu Abbas. Al-Abbas yang jadi ayah kepada Ibnu Abbas pak menakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu macam mana tu? Saya tak erti. Nah, macam tu. Jadi macam mana yang dikatakan Ibnu Abbas, Maimunah itu ialah mak menakan dia. Taib. Al-Abbas radhiyallahu taala anhu yang merupakan pak menakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, isterinya bernama Lubabah. Jadi Lubabah tu dua beradik dengan Maimunah. Nah, macam tu. Jadi Lubabah tu yang dimak kepada Ibnu Abbas, Al-Abbas tu ialah pak menakan Nabi. Jadi subhanallah, masya-Allah, Sayyidina Muhammad. Jadi Lubabah yang jadi mak pada Ibnu Abbas dua beradik dengan Maimunah. Baik, jadi begitu. Qala bitu fi baiti khalati. Bermalam
saya di rumah, mak menakan saya yang bernama Maimunah binti Al-Haris zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Ibnu Abbas dengan Nabi jadi macam mana? Sepupu. Betul ya? Sepupu. Ibnu Abbas dengan Nabi jadi sepupu. Baik, dengan Nabi dia sepupu ah, betul? Betul ya tu? Dengan Nabi jadi sepupu. Dengan Maimunah jadi pak menakan. Dengan Nabi pun jadi pak menakan jugalah. Nah macam tu. Jadi subhanallah musalla sayyidina Muhammad qala wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam indaha fi lailatiha. Di malam Ibnu Abbas tidur di rumah mak menakannya yang bernama Maimunah, ialah malam giliran Nabi di rumah Maimunah. Malam Nabi bergiliran di rumah Maimunah sallallahu alaihi wasallam, iaitu malam yang dikatakan pembahagian waktu untuk isteri Nabi yang bernama Maimunah. Fa shalla Nabi sallallahu alaihi wasallam al-isya. Jadi pada malam itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Muhammad, baik, Nabi sembahyang isya. Nabi sembahyang isya, summa jaa ila manzili. Kemudian sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Nabi kembali ke rumahnya, fasala arba'a raka'atin. Nabi sembahyang isya sallallahu alaihi wasallam Muhammad dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang, selepas balik ke rumah Nabi sembahyang 4 rakaat, iaitu sembahyang sunat isya. Nabi kita sembahyang sunat isya 4 rakaat. Jadi tentulah subhanallah sallallahu alaihi wasallam Muhammad berpandukan sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita sembahyang sunat isya yang selepas itu 4 rakaat, jadi dia punya kelebihannya ialah diharamkan jasad kita dari disentuh oleh api neraka. Itu lebihnya sembahyang sunat isya 4 rakaat. Baik, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Nabi kita ajak untuk diamalkan oleh kita. Kalau boleh kita amalkan insya-Allah. Qala fa shalla Nabi sallallahu alaihi wasallam al-isya. Nabi sembahyang isya. Summa jaa ila manzilihi fa shalla arba' raka'atin, iaitu 4 rakaat ba'diyah isya. Summa nama, lepas sembahyang isya sunat isya 4 rakaat, Nabi kita tidur. Summa qama, kemudian Nabi kita bangun. Bangun itulah untuk sembahyang tahajud. Summa qala, Nabi kita bangun sembahyang tahajud itu maksud Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa qala, kemudian Nabi kita berkata, namal ghulayyimu, ghulayyim ni ghulayyim tuan. Kalau al-ghulam, al-ghulam tu mana budak. Jadi kalau kita kata al-ghulayyim, mana budak yang kecil lagi. Kalau ghulam tu dah budak dah, ghulayyim tu maknanya lagi kecil. Taib ya tuan-tuan, tu orang Arab dia panggil menjadikan suatu isim tu dengan isim tasghir, isim tasghir. Jadi kalau kita kata Musa'ala Sina Muhammad, wazan isim tasghir ialah fu'ailun. Fu'ailun tu wazan isim tasghir. Taib kalau kita kata Musa'ala Sina Muhammad, kita kata, kalau kita kata rajulun, rajulun tu mana orang lelaki-lelaki. Tapi kalau orang lelaki-lelaki kecil kita panggil rujailun. Orang lelaki-lelaki kecil rujailun. Taib. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkait dengan isim tasghir sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Satu masa Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu sallallahu alaihi wasallam nak menamu ke rumah Imam Ahmad radhiyallahu taala anhu. Imam Syafi'i guru pada Imam Ahmad. Imam Ahmad ialah murid kepada Imam Syafi'i. Jadi tuan-tuan, Imam Ahmad selalu menziarah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i pun selalu menziarah Imam Ahmad. Jadi orang kata kepada Musa'adah Sina Muhammad, orang kata pada Imam Ahmad, hang no, Musa'adah Sina hang selalu ziarah Imam Syafi'i no. Imam Syafi'i kata, batu Imam Syafi'i pula selalu ziarah hang no. Kata Imam Ahmad, Musa'adah Sina Muhammad, kata Imam Ahmad, jadi Musa'adah aku ziarah Imam Syafi'i sebab kelebihan dia sebagai guruku.
soalan Sayyidina Muhammad. Baik. Jadi subhanallah, kata pula soalan Sayyidina Muhammad, Imam Syafi'i, waktu orang kata Imam Syafi'i, Imam Ahmad tu anak murid kamu, selalu kamu ziarah dia, macam mana pula? Baik. Dia ziarah aku soalan Sayyidina Muhammad, aku ziarah dia kerana kelebihan yang ada pada dia. Aku ziarah dia kerana kelebihan yang ada pada dia. Taib. Itu subhanallah. Jadi mereka tu saling hormat, menghormat, menghormati. Imam Ahmad menghormati gurunya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i menghormati muridnya yang ada kelebihan, iaitu Imam Ahmad. Kita tuan-tuan subhanallah, kita kena reti menilai orang yang ada kelebihan. Kadang-kadang subhanallah, orang tu ada kelebihan tapi kita tu tak reti nilai orang yang ada kelebihan. Orang yang tak reti nilai orang yang ada kelebihan ialah orang yang tak ada kelebihan. Waktu kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, innama ya'riful fadla li ahli al-fadli ahli al-fadli. Jadi ceritanya subhanallah, kata Sayyidina Abu Bakar, innama ya'riful fadla, hanya sahaja yang tahu kelebihan yang ada kepada ahli al-fadli, orang yang ada kelebihan, ahlul fadli, ialah orang yang ada kelebihan juga. Jadi kalau kita reti menilai kelebihan yang ada kepada orang yang ada kelebihan, berarti kita itu ialah orang yang ada kelebihan. Taib, subhanallah. Tak apalah, bila Imam Syafi'i nak menamu ke rumah Imam Ahmad, bukan pi balik, pi tidur. Imam Syafi'i pi rumah Imam Ahmad tu pi tidur. Orang cerita, kita ni kalau berkawan dengan orang, soalan Sayyidina Muhammad, berkawan dengan orang tapi kita masih belum dapat melaksanakan atau membuat tiga perkara ni, berarti kita tu kira tak kawan lagi. Yang pertama, pi rumah. Kalau berkawan-kawan kau ni tak pernah pi rumah, bukan kawan lagi sebenarnya tu. Soalan Sayyidina Muhammad, tak pernah tahu rumah kawan tak mana, baik bukan main, rumah kawan tak pi lagi, tu bukan kawan lagi. Yang kedua, masalah Sayyidina Muhammad, yang kedua, pernah tidur rumah dia. Oh, kalau tuan-tuan pi pun tak pernah tidur lagi-lagi. Kalau kita pernah tidur di rumah dia, kawan tidur di rumah anak kawan. Kalau pernah pi rumah, tuan-tuan semua pernah pi rumah, subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, lepas tu pernah pi tidur, tuan-tuan berak tak pernah hari. Lagi teruk. Ni tata Melayu ni betul kat saya tu. Jadi kalau kawan ni pernah pergi rumah, pernah pergi tidur, pernah pergi berak, berak tu mana apa, makan sungguh lah sampai terberak-berak ni, subhanallah, ha, tu baru kawan betul. Baik, tu usah kata pihak pihak ketiga, hak kedua, hak pertama tu tak pernah pergi, terkira tak kawan lagi tu. Baik, tak apa. Imam Syafi'i salallahu sallallahu Muhammad pergi rumah Imam Ahmad. Bila pergi rumah Imam Ahmad, jadi Imam Ahmad ada anak nama Fatimah. Anak ni cerdik. Jadi bila Imam Syafi'i nak pergi rumah, soalan dia tak, aku nak tengok Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ni subhanallah, ulama yang paling besar dalam dunia. Dalam dunia ketika itu, soalan saya, siapa yang tak kenal Imam Syafi'i? Baik, ketokohannya, kewibawaannya dan sebagainya, tak ada tandingan Imam Syafi'i. Baik. Imam Ahmad tu hebat sangat. Imam Syafi'i tu guru dia. Jadi bila Imam Syafi'i nak ambil rumah Imam Ahmad, yang si anak ni dikata alhamdulillah syoknya Imam Syafi'i nak ambil rumah, subhanallah, soalan Sayyidina Muhammad, aku nak tengok Imam Syafi'i yang hebat sangat tu. Tak apalah, bila tetamu mai rumah soalan Sayyidina Muhammad, Imam Syafi'i tu yang dikatakan zuhudnya, dikatakan waraknya, yang dikatakan alimnya. Jadi bila mana masalah Sayyidina Muhammad, Imam Syafi'i di rumah, si anak ni hidang makanan, buat makanan sedap. Jadi pada anggapan Fatimah, iaitu anak Imam Ahmad, Imam Syafi'i tentu makan sikit saja. Pasal apa? Sebab dia zuhud. Tengok-tengok tu dia Imam Syafi'i, dia makan boleh tengok sampai habis. Jadi si anak ni dia mengendap tengok, tu dia Imam Syafi'i, dia makan patah tu sampai habis. La ilaha illallah. Ulama apa mata ni Imam Syafi'i sungguh kan ni? Takkan Imam Syafi'i macam ni? Hak masyur tu yang terkenal takkan macam ni? Tu dia makan banyaknya.
satu dia muskil, tak apa, nampak otak dia heran. Yang kedua, masalah Sayyidina Muhammad, Imam Syafi'i, masalah Sayyidina Muhammad malam tu tidak di rumah Imam Ahmad, dia kata Imam Syafi'i mesti kuat bangkit malam. Tengok tengah Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu tak bangkit tahajud pun. Yang si ayah dia bangkit tahajud, Imam Ahmad tak berhenti-henti. Imam Ahmad sepanjang malam, Imam Ahmad ni qiyam mulanya 300 rakaat. Tu Imam Ahmad qiyamnya ialah 300 rakaat. Cuba terhebat kan benda ni. Daripada bangkit lepas isyak tu buat dua. Sampai subuh tuan-tuan, Imam Ahmad lepas isyak dua sampai subuh tak berhenti-henti. Imam Syafi'i subhanallah tak kepala tu tak bangkit. Fatimah ni tak tidur, duduk menap tengok, tak bangkit lagi, lagi kau bangkit, tak bangkit lagi, sampai subuh tak bangkit-bangkit. Imam Syafi'i sungguh kan ni, takkan ini Imam Syafi'i kot yang masyhur tu, yang terkenal tu. Sagi tengok-tengok orang bangun subuh, orang bangun subuh, masalah Sayyidina Muhammad bangun subuh tuan-tuan. Bila subuh Imam Syafi'i langsung bangkit sembahyang, tuan-tuan sembahyang, tuan-tuan tak sebut sembahyang apa tuan-tuan, tapi sembahyang, mungkin sembahyang sunat sebelum subuh, tengok-tengok bangkit-bangkit tu, Allahu Akbar, hai tidur, lepas tu bangkit sembahyang terus, ni lagi teruk ni, tak ambil wuduk langsung. Jadi ketika tu menimbulkan kemuskilan yang sebegitu teruk dalam minda Fatimah ni. Imam Syafi'i apa betul ni teruk sangat ni. Tak apalah, makan banyak. Dahlah tidur malam tu banyak. Tak ambil mayang sunat subuh. Dia pun pergi protes kat pak dia. Ayah, Imam Syafi'i kau tu. Awak cik. Nak bang ayah ni. Makan banyak pertama sekali. Lepas tu tidur banyak tak bangkit tahajud. Yang ketiganya, ayah tahu tak? Dia bangkit sembahyang tak bayang, tak ambil wuduk ayah. Hei anakku Fatimah, tu Imam Syafi'i. Jangan tanya, jangan duk protes. Imam Syafi'i. Tak kira ayah, tak kira. Imam Syafi'i tak banyak nak tanya pasal apa buat macam tu. Pasal apa makan banyak? Kalau saya kau tanya macam tu tak pergi rumah lah. Pergi rumah kita pula makan rumah dia. Ustaz makan banyak suruh tak nak tak pergi dah rumah dia. Tuan-tuan. Jadi subhanallah masya-Allah Sayyidina Muhammad. Nak tanya juga ayah, tak boleh nak tanya. Jangan. Tak boleh ayah nak tanya juga. Tak apa ikut hang. Dia pun pergi, assalamualaikum Tuan Syekh. Waalaikumsalam. Nak tanya tiga soalan Tuan Syekh, insya-Allah. Pasal apa Tuan Syekh makan banyak? Oi. Jadi Imam Syafi'i kata, Allahu Akbar. Saya ni kata Imam Syafi'i musa'ala Sayyidina Muhammad, saya tak pernah makan sebanyak saya makan di rumah Imam Ahmad. Sebab pada saya musa'ala Sayyidina Muhammad, nak cari makanan yang sebenar-benar halal tu susah katanya. Tapi bila mana mengunjung ke rumah Imam Ahmad, Imam Ahmad ni ulama. Takkan di rumahnya ada benda syubhat, di peluang saya sampai di rumah orang yang saya pasti makanannya semua halal, saya makan semua. Oh, boleh terima tu kata Fatimah tu. Betul. Sebab dia tahu sendiri di rumah ayahnya tu mana ada yang syubhat. Baik. Orang alim. Patut tuan kalau siapa-siapa pergi rumah saya lah, insya-Allah makan banyak-banyak. Jangan tu. Insya-Allah tak ada yang meragukan insya-Allah. Yang kedua, masalah Sayyidina Muhammad. Lepas tu Tuan Syekh tidur banyak tu apa cerita pula? Kata Imam Syafi'i, sebenarnya macam ni. Saya semalam tu saya tak tidur. Buat apa? Saya mengistimbatkan 70 hukum daripada sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makna Imam Syafi'i bukan tidur. Duk menelurkan hukum daripada satu hadis Nabi saja. 70 hukum. Oh dia, daripada isyak tu Imam Syafi'i 1 2 3 70 hukum daripada hadis Nabi. Hadis apa tu? Hadis kita baca ni. Hadis yang berkaitan dengan isim tasghir. Apa dia? Nabi kata, "Ya Umair, ma fa'alan Nughair?" Ya Umair, ma fa'alan Nughair? Jadi Umar, orang tu nama Umar, tapi dia kecil.
Nabi kata, Umair, hai Umar kecil, dari dia duduk main dengan burung, burung nari. Burung nari tu bukan macam burung, macam burung cak tu. Burung cak tu dah lah, burung cak kecil pula Nabi panggil Nurair. Jadi dia kata, dia katakan dengan isim tasghir, iaitu wazannya Fu'ailun. Kalau rajulun, Rujailun. Di Mesir ada seorang sahabat saya namanya Adil, doktor, doktor perubatan. Saya berkawan dengan dia. Jadi saya tu tuan-tuan, subhanallah, nak melawak tapi tak kena gaya, tak faham. Tuan-tuan, kalau nak mengaji bahasa Arab, kena pergi tempat Arab baru faham. Jadi saya melawak, saya kata, ya Udail, mirah muka dia, enta aib, enta aib ke dah, dia hal ni, hal bagi malu aku. Mana Adil, panggil Adil, jangan panggil Udail. Mana menghina tu penghinaan. Allah Syekh, minta maaf, minta muta'asif jidan. Dia orang Arab tuan-tuan, jadi begitu. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, Nabi kata, ya Nabi lalus, lalu Umar duduk main tengah main dengan burung. Nabi kata, ya Umair, ma fa'ala Nurair, hai Umar, burung tu dah buat apa tu? Tu hadis Nabi. Jadi Imam Syafi'i malam tu menghasilkan 70 hukum daripada hadis yang pendek ni. Di antaranya apa? Di antaranya satu hukum masalah Sayyidina Muhammad, masalah Sayyidina Muhammad, isim yang katakan benda yang suci tak boleh ditasghirkan, tak boleh dikecilkan. Sebagai contohnya, masjidun, tak boleh kata musaijidun, haram hukum dia. Mana menghinakan masjid, itu satu hukum tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak tahu lagi 69 tentang hadis tu hukumnya, kena mengaji lagi, kena mengaji lagi. Maknanya tu baru satu tu. Taib. Ya subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad. Taib. Oh, faham dah Fatimah. Sebab itu Imam Syafi'i bangkit terus sembahyang sebab dia tak tidur. Taib. Jadi maknanya lebih baik masalah Sayyidina Muhammad, Imam Syafi'i, daripada Imam Ahmad. Imam Ahmad tu berqiyamul lail, beribadah. Imam Syafi'i dalam tempoh lepas isyak sampai subuh itu dia bersama dengan ilmu. Ilmu dan ibadah, lebih ilmu daripada ibadah. Taib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala namal ghulaymu. Nabi bila bangkit tahajud, Nabi kata, Nabi kata kepada, Nabi sebut namal ghulaymu. Kalau orang Kedah ni, tidur dah budak ni, no, tidur dah budak kecil ni. Taib. Au kalimatan tushbihuha, ataupun kalimah yang seumpama dengan tu. Thumma qama, bangkit-bangkit tidur, Nabi kata tidur dah budak ni, no. Kemudian Nabi kata berqiyamul qama, bangun sembahyang. Jadi pas siapa Ibnu Abbas ni mai tidur di rumah Nabi SAW, sebab dia nak tengok Nabi bangkit qiyamul time mana. Punya cerdiknya Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Taib. Dia ada kesempatan pasal apa? Kalau sebab dia pergi tidur di rumah Maimunah, mak menakah dia, nak masalah apa? Masalah Sayyidina Muhammad. Jadi dia tidur tuan-tuan, dia tak lena Ibnu Abbas ni. Dia hanya pejam mata, buat-buat lena. Kalau dia lena, dia tak tahu Nabi bangkit masa mana. Jadi dia tu tuan-tuan, subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad. Taib. Dia buat-buat tidur, tunggu pukul berapa Nabi nak bangkit ni, mungkin berapa Nabi nak bangkit ni. Tuan-tuan, akhirnya subhanallah, Nabi kita bangun, dia dengar Nabi kata namal walayimu, tidurlah budak ni. Taib. Nabi kita bangun, berqiyamul lail, sembahyang. Jadi Nabi kita telah bersembahyang, kata Ibnu Abbas, faqumtu an yasarihi, aku bangkit berdiri di sebelah kiri Nabi. Nabi kita sembahyang, Nabi sembahyang, aku maiduk belah kiri Nabi. Mana dia menjadikan Nabi sebagai imam, dia ikut sebagai makmum. Daripada hadis ni, masalah Sayyidina Umar, ulama mengistimbatkan sembahyang sunat boleh berjamaah. Sembahyang sunat boleh berjamaah, masalah Sayyidina Muhammad. Taib. Sebab sembahyang sunat, Nabi jadi imam, Ibnu Abbas ikut. Taib. Masalah Sayyidina Muhammad. Kata Ibnu Abbas, fasalla khamsa raka'atin, Nabi sembahyang 5 rakaat. 5 rakaat. Thumma salat rakaatainin, salat Sayyidina Muhammad. Kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sembahyang 2 rakaat pula. Baik. Thumma nama,
Kemudian Nabi kita tidur. Dan Nabi kita tidur, masya Allah Muhammad. Sebelum itu faqumu an yasari, aku berdiri di sebelah kiri Nabi. Faja'alani an yaminihi, kemudian Nabi kita mengambil aku, menjadikan aku di sebelah kanannya. Begini, bila Ibnu Abbas mayang belah kiri, Nabi pegang telinga Ibnu Abbas. Itu saya tak reti. Nabi pegang dan Nabi pusing. Pusing Nabi tak di belah kanan dia. Maknanya daripada hadis tu, subhanallah, kalau ikut orang, kita sebagai makmum duduk di sebelah kanan, jangan duduk belah kiri. Taib. Fasala khamsa raka'atin, kemudian Nabi kita sembahyang 5 rakaat. Thumma shala raka'ataini, kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam Muhammad sembahyang pula 2 rakaat. Thumma nama, kemudian Nabi kita tidur. Hatta sami'tu ghatithahu, sehingga saya dengar ghatith. Ghatith ni bunyi berdengkur tu, ngeroh-ngeroh. Jadi Nabi Ibnu Abbas, tuan-tuan, sepanjang malam tak tidur. Dah tak tidur sebelum qiyam lail. Lepas qiyam lail pun taib, Nabi tidur tak tidur lagi. Pasal apa? Sebab dia kata aku dengar Nabi kita SAW berdengkur, mengeroh. Taib. Qala sami'tu ghatithahu aw khatithahu. Ghatit dan khatit itu satu makna. Qala thumma kharaja ila salatin, masallallahu alaihi wasallam Muhammad, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bangun kepada sembahyang tanpa Nabi kita berwudu. Pasal apa? Sebab ni masallallahu alaihi wasallam, Nabi kata dalam sebuah hadis, tanamu aini wa la yanamu qalbi. Nabi kata tanamu aini wa la yanamu qalbi. Tidur mataku yang tak tidur, tapi hatiku tidak tidur. Makna Nabi kita SAW tidak tidur. Tuan-tuan, daripada situ kita faham daripada hadis masallallahu alaihi wasallam, tidur itu membatalkan wudu. Kalau tidur dalam keadaan tetap papan punggung, itu tak batal wudu lah. Cuma orang faham ke tak papan punggung tu? Satu orang tuan tidur terlentang. Kita pergi dah, syekh, bangkit syekh, subuh lah. Tengok dia bangkit sembahyang. Tak ambil wudu pun. Lepas tu kita tanya, dia tak ambil wudu lah. Anak tidur bukan. Anak tidur apa ni? Tetap papan punggung. Papan punggung yang tahu hak mana? Dia tak faham papan punggung hak mana. Papan punggung tak, bila kita duduk sila macam ni, hak kena lantai tu dia panggil papan punggung. Jadi kalau tidur bersila, tak batal wuduk. Mungkin juga tidur atas kursi, tak batal wuduk, tetap papan punggung. Sebab tuan-tuan, subhanallah, papan punggung itu menyebabkan dengan tetap papan punggung itu angin tidak akan keluar. Betul tak? Nak kentuk boleh kentuk macam ni, tak keluar dia kena angkat tu. Betul tak tuan-tuan? Jadi maknanya subhanallah, hatu yang katakan dia kunci keluar angin itu tetap papan punggung. Jadi bila mana tidur terlentang macam tu, subhanallah, mana mungkin tak keluar angin mungkin keluar. Baik. Jadi angin keluar, tuan-tuan, masya-Allah, Sayyidina Muhammad, Nabi pun pesan, kalau kamu dan kamu rasa macam keluar sesuatu daripada bahagian belakang kamu, kata Rasulullah, baik, kamu jangan membatalkan wudukmu sehingga dua perkara. Yang pertama kamu bau, yang kedua kamu dengar. Jadi kalau bau tu pasti memang kentut lah. Satu orang ustaz kita, masya Allah, pandai sungguh. Himpunan ramai macam ni lah. Ada ustaz, ada orang belum dengar satu program ceramah. Ustaz Allah Sina Muhammad. Tengah-tengah dia dengar ceramah, tiba-tiba dia pun tak sangka kot. Mangkali nak kentut tu pelannya. Dia keluar berung, tuan. Tapi dia bijak cakap. Dihurut kawan belakang, kawan sebelah dia. Jadi kawan tu masya Allah, dia tak aku ingat sampai mati, kata dia. Mentah-mentah dia ustaz, dia hurut belakang aku. Semua orang pakai tengok kawan saya tu. Dia kata malu sungguh, kata dia. Subhanallah. Jadi Allah masya Allah Sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan, jadi kalau kita dengar bunyi, tu sah kata kita tu kentuk lah. Kalau tak bunyi, maknanya apa? Kalau tak bunyi dia bau pula. Sebab syaitan ni pandai, dia nak bagi kita betul, nak bagi teragak-agak tu, dia tarik sikit lah. Apa dia? Bulu dia punggung tu, tarik sikit lah. Kita kentuk apa?
Tentang jangan berhenti, jangan membatalkan wudu sehingga kita pasti baulah tak bau, bunyi tak bunyi, mana hati dia panggil hanya waswas daripada syaitan saja. Taib Allahumma sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi tidur yang batal wudu ni tidur yang macam mana? Tidur yang batal wudu ni maksudnya ada sinar Muhammad. Tidur yang kita tu tuan-tuan sudah tak mendengar lagi orang bersembang. Kalau tidur terlentang, tuan-tuan, kita dikira tak tidur lagi. Kalau duk dengar lagi di hujung telinga tu orang duk bersembang, tu tak tidur lagi. Tidur ni macam mana? Tidur ni bila sudah masuk mimpi. Walaupun baru tak kepala baru 2 saat tapi mimpilah tu tidur dia panggil. Ha tu batal wudu. Jadi subhanallah masya-Allah sayyidina Muhammad Nabi kita sallallahu alaihi wasallam langsung bangkit sembahyang. Pasal apa? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam memang tidak tidur. Tidur hanya matanya tapi hati Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak tidur. Masya-Allah sayyidina Muhammad. Pasal apa Tuhan buat? Nabi seorang saja tak semua para anbiya. Nabi kata nahnu ma'asyaral anbiya tanamu a'yununa wala tanamu qulubuna. Kami nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam, kami kumpulan nabi-nabi yang tidur hanya mata kami tapi hati kami tidak tidur. Pasal apa Tuhan buat hati nabi-nabi tak tidur? Sebab bersedia bila-bila masa untuk menerima wahyu. Baik, qala thumma kharaja ila salati, tu di antara khasa'is nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Baik, iaitu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di antara khasa'is Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita boleh melihat perempuan. Nabi kita boleh melihat perempuan. Orang lelaki tak boleh tengok perempuan melainkan pada ketika-ketika yang dibenarkan syarak. Yang ketiga, yang pertama dia melihat ilmu. Ketiga, yang kedua ketika nak berjual beli. Yang ketiga masya-Allah Sayyidina Muhammad ketika mereka kita nak kenai. Lintas depan rumah kita siapa dia nak kenai. Taib, tak ada masalah. Taib, yang keempatnya kalau kita berubat. Berubat boleh tengok, doktor boleh tengok pesakitnya. Pesakit boleh tengok, boleh tengok orang yang, doktor boleh tengok pesakit dan sebagainya begitu. Taib. Tapi kalau tak ada keperluan sama-sama nak tengok tak boleh. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam boleh melihat perempuan. Antara lain masya-Allah Sayyidina Muhammad khasa'is Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak ada bayang-bayang. Nabi tak ada bayang-bayang. Pasal apa? Nabi kalau ada bayang-bayang akan menghinakan balik Rasulullah. Bangkali ada orang yang terpijak bayang-bayang Rasulullah. Jadi Nabi itu akan dihinakan pula. Di antara lain Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah diingat oleh lalat. Nabi tak pernah diingat oleh lalat. Sebab lalat ni kalau diingat di kita, kita rasa lekeh. Kita tu subhanallah, masya-Allah, kira pakai tu kira begitu hebat sekali lah konon-kononnya tu, dengan koknya, dengan tainya, dengan belah tengahnya apa semua, dengan kasut hitamnya apa semua. Tiba-tiba lalat pinggap atau lekeh sangat. Jadi kita tu akan rasa lekeh dengan lalat mengingat. Nabi SAW tak pernah diingat oleh lalat. Taib. Qala thumma kharaja ila salati. Babu hafzul ilmi. Bab menghafal ilmu. Wa bihi ilayya qala hadasana Abdul Aziz bin Abdullah qala hadasani Malikun an Ibn Shihab an Al-A'raj. A'raj indan, A'raj ni masya-Allah Sayyidina Muhammad. A'raj ni tu bukan nama dia, tu gelaran dia. Tu gelaran dia masya-Allah Sayyidina Muhammad. A'raj maknanya ialah yang tempang. Yang tempang Al-A'raj. Tuan-tuan kalau tengok di sini, pasal apa? Satu ulama hadis dia panggil A'raj. Syekhul A'raj. Syekh Al-A'raj. Itu bukan namanya, itu gelaran dia. Syekh Tempang. Taib. Contoh kata-kata. Hang duduk tak mana? Saya duduk di nu Merabuk. Merabuk tak mana? Merabuk duduk di Bujang. Bujang dekat rumah Mat Capik. Ha, tu makna contoh. Jadi maknanya kita sebut tu bukan untuk mengaibkan, tapi untuk orang kenai. Baik, hatu tak lama mengupat. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala. Kata Abu Hurairah, innan nasa yaquluna. Orang berkata, aksara Abu Hurairah. Abu Hurairah tu banyaknya menghafal hadis. Walaula ayatani fi kitabillah ma hadastu hadisan. Kata Abu Hurairah, orang duk kata aku ni banyak hafal hadis. Katanya, walaula ayatani fi kitabillah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kalau tak kerana dua ayat dalam Al-Quran, ma hadastu hadisan, aku satu hadis pun aku tak cerita. Kata Abu Hurairah.
Thumma yatlu, kemudian Abu Hurairah membaca innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati ila qawlihi ar-rahim. Ayat yang menyebut tentang innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, orang-orang yang menyembunyikan apa yang kami turunkan daripada penerangan-penerangan, mana ancaman Allah terhadap orang yang menyembunyikan pengetahuan, yang menyembunyikan ilmu pengetahuan. Ilmu tak boleh sembunyi. Dalam sebuah hadis yang lain Nabi kata sebut, fahamnya Rasulullah Muhammad, mana-mana orang yang menyembunyikan ilmu, dia akan dibelenggu oleh Allah pada hari kebangkitan nanti. Jangan sembunyi ilmu. Ilmu yang tahu semua kena cerita. Sekalipun hak nak cerita tu kita rasa berat sekali, rasa pahit sekali, rasa perit sekali, tapi oleh kerana tu ilmu, kena disampaikan juga kepada orang lain. Qala al-musalla sinan Muhammad, kata Abu Hurairah, inna ikhwanana minal muhajirin kana yashghaluhum as-safqu bil aswaq. Kata Abu Hurairah, inna ikhwanana, bahwasanya saudara-saudara kita, taib sallallahu alaihi wasallam Muhammad, minal muhajirin, taib, saudara-saudara kita di kalangan muhajirin, kana yashghaluhum as-safqu, adalah yang menyebutkan mereka itu ialah as-safqu bil aswaq. As-safqu ni dia macam ni, kalau ikutlah tu as-safqu dia panggil tepuk. Jadi as-safqu ni jamak pada safqah, sekali-sekali tepuk safqah, kalau banyak kali tu dia panggil as-safqu. Taib, jadi yang menyebutkan muhajirin ni ialah bertepuk tangan di pasar. Apa benda ni? Muhajirin sembok bertepuk tangan di market. Mana apa tuan-tuan? Ini orang Arab. Orang Arab tuan-tuan beli dengan orang Melayu. Orang Melayu nah. Kalau kita tahan baik. Kita buat macam tahan baik. Betul tak tu? Tahan baik. Orang Arab tahan baik macam ni. Macam ni. Sejemput. Kalau orang panggil kita Muhammad, mana apa tu? Nanti sah. Orang Arab Muhammad, hatta tengah semayang telefon, tengah semayang ni Muhammad, nanti sah. Begitu orang Melayu tuan-tuan, subhanallah, masya-Allah, orang Melayu pantang tok nenek dia kalau orang main kepala. Main kepala tepih langsung. Orang Arab main kepala cukup bagus. Kalau kita pergi Mekah nak azab tawak, main janggut dia, urut kepala dia, hari bagi Mekah. Orang Melayu tak boleh satu ya. Main jubok. Bukan orang Arab. Orang Arab tak boleh. Orang Arab kalau melawak jubok dah, orang Melayu punya mesra, hang lama jumpa hang pi tak mana sepak jubok tu. Bok. Kali tu mesra tu. Tanya habaq sambil sepak jubok. Tu orang Melayu, orang Arab tak boleh. Makna tuan-tuan, subhanallah, masya-Allah. Dia pergaulan tu tak sama. Tak sama. Orang Arab. Passion dia ni. Satu seorang sahabat saya pergi Mesir, masya-Allah, Sayyidina Muhammad. Pertama kali sampai di Mesir, beli yang tebu ni, Arab dia tahu, hak ni budak baru, hak ni orang lama. Cara jalan tahu, kata orang baru main baru sampai Mesir. Perak lagi. Cara-cara tu tahu, kata dia orang baru. Ni harap tuan, tak tahu orang Melayu. Dia buat passion dia. Bila orang nak bayar, dia kata khali. Tak payah. Sebenarnya tu dia hanya passion dia. Macam kita lah. Kita berdiri, lepas tu orang suruh duduk, kita kata apa? Tak apa. Ha, passion. Lepas tu kalau orang suruh duduk juga, aduk jugalah. Kan? Jadi kalau tak kata kala orang panggil duduk, turun, turun hidup, orang kata apa? Teruk sangat. Katalah tak apa dulu. Nah, macam tu. Jadi Arab tuan, subhanallah, masya-Allah, sinar Muhammad, bila kawan tu nak bayar, dia kata khali, tak payah. Ui, bagus, terima kasih banyak. Syukran. Jadi balik ke rumah, terbagus semua Arab tu awaknya. Loh, tak mau ambil duit, hang salah banyak, hang kena bayar. Tu passion dia ya. Pi bagi duit, ambil pun. Jadi
Jadi Allah SWT, tuan-tuan, jadi orang Arab ni, tuan-tuan, kalau dikala